Hi guys, today is a very special day sebab hari ni I akan bawa korang untuk kita ambil kunci pertama rumah I. Oh my god, so excited. Tak sabar nak share dengan korang macam mana rupa rumah I tu. So sekarang 9.45, sebenarnya kita dah lambat untuk appointment. Appointment pukul 9.30. Tengok sis lambat ni, macam mana ni. So kita dah sampai dekat customer engagement department kot, tempat nak ambil kunci tu. So jom kita pergi sekarang, let's go. Jom guys, kat situ je. Kat pos. Ya, tu ada juga kan, belakang kan. Ada satu, kalau nak gambar ni masuk. Kopi ni memang kita ada je kan. Memang ada kita. So, kita dah ambil kunci. So alhamdulillah, next kita nak pergi buat inspection dekat rumah. So kita akan check dulu rumah semula untuk tengok okey ke tak kan. hopefully okey lah. InsyaAllah hopefully okey lah. Because dengar cerita okey je, tak ada macam meja-meja kan. So tengoklah nanti, jom. Kena tunggu house defect team juga yang check kan. Sebab kalau check pakai mata kita, kita tak tahu kan. So tadi kita orang daripada sales gallery dah ambil kunci. Now kita kena register lah dekat guard house. Apa yang kita kena buat ialah kita orang kena tampal RFID sticker untuk resident lah. Sekarang ni kita beratur kat tempat visitor dulu sebab tak ada lagi stiker RFID. Okey, selesai ambil kunci, I terus proceed dengan home inspection. So untuk hari ni ada dua team yang akan buat inspection dekat rumah ni. First, team daripada developer iaitu SP Serta team, and yang kedua team yang I hire iaitu nama dia House Inspection Expert Resources Malaysia. IG dia I akan share jap lagi. Okay, so ni our inspection team. Boleh kenalkan diri tak? Hai, Assalamualaikum. So, nama saya Alif Azli. Saya inspektor lah untuk check defect dalam rumah. Okay, so next. Dia pas. Saya Aiman. So, saya daripada bahagian management lah, operation manager. So, saya bahagian job scope untuk diorang. So, ni kita punya team yang lain lah. Ni yang nak lari Saya ni. Iqbal, saya pun defect inspector lah. Tapi saya cover bahagian dalam dengan luar. Atas saya tak cover. Okay. Okey, Assalamualaikum. Saya Azizul. Saya bahagian electrical, roof dan tank. Alright. So nama company ialah Hire inspection. House inspection expert resource. Betul. So kalau nak buat house inspection, boleh hire diorang ni. Sebab harga diorang sangat affordable. Okay, jom kerja. So kita akan start Inspection work sekarang. Let's go. I ambil full package. Untuk full package ni, dia cover everything dari dalam sehingga keluar rumah, termasuklah roofing, water tank and wiring inspection. I ada share details dekat comment box. So kalau korang nak dapatkan servis diorang, korang boleh tengok dan baca details tu. So ni tengah check apa? Sekarang ni kita check bahagian lain. Pertama ni kita akan check dia punya hulu. Hulu ni keadaan lain di pasal time tu ada simen yang tak penuh lah kan. So macam ni lah kita dapat dekat tinggi normal. Okay, dia ada kosong lah. Kalau yang tampal ni ada masuk-masuk dia. Tapi kalau yang warna orange ni masangan dia tak betul-betul lah. Dan kadang ada yang bila dia pasang tile, ada yang calar macam ni, kita akan ambil juga. Dan grouting yang tengah ni pun ada yang tak kemas, kita akan maki juga. Alright, thank you. Okay. Ni tengah check apa Untuk sekarang ni kita akan check bahagian wall. Okay, wall ni selalunya ada masalah seperti finishing, macam finishing waktu lah. Sebagai contoh ni macam uneven painting, wavy wall, ada chipping kat bahagian wall. Dan juga kita akan check bahagian crack lah. Actually kita ada spot crack kat sini, and then kat atas ni. Tak pernah nanti berpandai lah orang repair.
Masa yang diambil oleh tim hire untuk inspect rumah I ni lebih kurang 4 ke 5 jam lah. So as you can see, ini ialah bahagian yang ada defect. So stiker ni menandakan defect punya level for each spot. Kejap lagi tim hire akan explain in details lah color orange ni apa, hijau apa, kuning apa. Tapi defect ni mostly minor, tak ada major defect. So kita tak ada yang extreme, tak ada. Just a simple defect saja. And korang perasan tak, sampai ke belah pagar luar pun diorang check. So diorang memang buat kerja and inspection ni dengan cara yang sangat detail. So I sangat-sangat sukalah dengan hasil kerja diorang ni. Kita ada 4 color. Yang pertama warna hijau lah. So warna hijau ni kita fokus dekat bahagian finishing wall dan juga untuk finishing ceiling lah. Seandainya ada chipping, ada uneven painting, wavy, saya akan ambil sebagai defect lah. So satu stiker ni akan cover untuk 1.2 meter radius area lah. Sebab tu ada jarak antara 2 stiker. Kemudian next adalah yang warna merah. Warna merah kita boleh tengok kat bahagian dalam lah. Merah ni untuk crack. So far untuk rumah abang ni crack cumalah plaster crack lah. Tak ada yang kata apa structure crack ke. Ni cuma surface crack lah. Kita panggil minor crack. Next adalah yang warna orange lah. So warna orange ni kita fokus kita fokus untuk bahagian hollow tiles lah. Hollow tiles. So abang boleh dengar bunyi dia kan? Betul. Tu kuat kan. So itu warna orange dan last sekali adalah yang warna kuning lah. So warna kuning ni kita senang cakap selain daripada 3 warna tadi adalah warna kuning lah. Untuk macam filler, stain, painting, rusty dan sebagainya lah. So kita fokus untuk bahagian tandas pula lah. Untuk tandas atas ni kita akan buat bonding test lah. So bonding test tu maksudnya kita akan tampungkan air, stagnantkan air dalam sejam 40 minit macam tu, 40 minit ataupun sejam lah. Biasanya kita akan buat crash masa macam tu lah. Sebab kita nak double confirm balik quality of waterproofing lah. So waterproofing ni adalah satu layer di bawah tiling untuk function dia untuk halang air daripada tembus ke bawah lah. Hi guys, okay, this is my house. So as you can see, masih kosong. Nampak tak, lampu tak ada, kipas tak ada. So hari ni kita akan pasang lampu and kipas, lepas tu water heater dekat rumah ni. So I akan bawa korang untuk korang tengok macam mana rupa rumah I ni sebelum dan selepas dipasang semua benda tu lah. Okay, so stay tuned. Thank you. Kesian husband saya dah penat dah angkat semua barang. So ini ialah barang-barang yang kita akan pasang sekejap lagi. So kita ada kipas, ada lampu. Ni mostly lampu lah. Okay, ini ialah lampu yang kita orang beli dekat House of Lights. House of Lightings ke House of Lights, macam tu lah kedai dia. Murah gila lampu kat situ guys. Oh my god, so excited. Installation works bermula jam 10 pagi. Nasib baik kontraktor ni bawa tim yang ramai sebab lampu kat dalam rumah ni dia ada banyak point dia. Macam kipas tu normal tapi lampu tu dia ada few lah. So okey lah, diorang boleh delegate kerja. Okey, sebenarnya selalunya orang akan buat installation ni after defect dah settle. Tapi memandangkan kawasan yang kami nak install lampu and kipas tu dia tak related sangat lah dengan defect. Dia tak ada defect kat situ. Jadi kita dah check dengan developer and developer kasih green light untuk install dulu lampu dan kipas. So that's why kita proceed dululah dengan lighting and fan installation. Kerja installation ni complete lebih kurang jam 12.30 malam macam tu lah.
So mesti korang tertanya-tanya macam mana rupa rumah ni lepas dah install lampu kan. Okay, jom kita tengok guys.